Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita kembali lagi dalam channel Akhi Faiz Official. Okay, let's go. Okay, Peng. Haiwan bermula dengan huruf L. 5, 4, 3, 2, 1. Alah, dia makan gaduh. Macam bongo. Iya, makan sungguh eh. Okay, Iji. Haiwan bermula dengan huruf U. Ula. Betul, untuk lelaki. Okey, jadi haiwan bermula dengan huruf Z. Ini lambat. Okey, betul. Okey, haiwan bermula dengan huruf S. Huruf S. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Benda dia tu makan daun merah. Dah buat ni dah mereka. Sini, paling lain ni. Tendang ke raung. Okay guys, round 2. Haiwan bermula dengan huruf K. 5, 4, 3. Betul. Okay, haiwan bermula dengan huruf E. 5, betul. Haiwan bermula dengan huruf 5, 4, 3, 2, 1. Haa, hala. Okey, tanda dia. Selep pala. Indah-indah pala dia tu. Okey, kena tanda. Ada, ada, ada. Masuk pala. Okey. Okey guys, okey. Haiwan bermula dengan huruf L. Haiwan bermula dengan huruf L. 5. Betul. Okey, habis round 2. Okey guys, last round. Okey, last round ni denda dia. Ambil seluk. Kena lesek muka. Oh my god. Wow. Okey. Okey. Haiwan apakah yang bermula dengan huruf B? Lima. Ha, game belakang. Okey. Kedua. Haiwan apakah yang bermula dengan huruf T? 5, 4, 3, 2, 1. Ha, 1 ke. Okey. Jadi dulu. Ada. Ada so so. Siapa pula? Okey. Sikit ah, sikit ah. Ada. Cuba. Pada. Okey, habis. Okey. Haiwan apakah yang bermula dengan huruf M? 5, 4, 3, 2, 1. Okey, dia kena denda. Cepat ambil. Okey. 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 Bang. Denda dia. Terjawab sangat. Ada. Cepat. Ada. Okey. Okey guys. Haiwan apakah yang bermula dengan huruf C? 5, 4, 3, 2, 1. Okey, betul. Okey guys. Okey guys, jadi video kita setakat hari ni sajalah untuk kali ni. And korang jangan lupa like, comment and subscribe my channel YouTube. And kita jumpa di next video. Okey, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.